Terima kasih Datuk Yang Tidak Betul. Datuk Yang Tidak Betul, jawatan kuasa pilihan wanita kanak-kanak dan pembangunan masyarakat telah pun membentangkan dua penyata pada sidang ini pada hari Isnin iaitu keselamatan digital dan kesihatan mental yang saya akan bincangkan hari ini dan kedua ialah tentang buli dalam kalangan kanak-kanak di Malaysia untuk penyata tentang buli dalam kalangan kanak-kanak di Malaysia saya ingin menggalakkan ahli-ahli yang berhormat supaya merujukkan kepadanya apabila apabila kita bahas bacaan kedua orang undang-undang anti-bully 2025 pada hari esok. Balik kepada penyata yang saya bentangkan hari ini iaitu penyata keselamatan digital dan kesihatan mental kanak-kanak di Malaysia. Jatah, Datuk, uh, Datuk Speaker, Jawatan Kuasa telah pun membuat keputusan untuk mendalami isu ini susulan dua insiden yang sangat mengejutkan seluruh negara iaitu satu, kes orang belajar ditikam dengan 200 kesan tikaman di sebuah sekolah di bandar utama. Kedua, kes pelajar perempuan di Baling yang pada awalnya disyaki rogo perkumpulan tetapi kemudiannya diklasifikasikan sebagai seks bawah umur dan rogo statutory. Ia bermaksud bahawa uh, kanak-kanak perempuan itu sudi untuk berbuat demikian. Dengan itu, antara 30 Oktober hingga 13 November 2025, jawatan kuasa telah pun mengadakan sesi libat urus bersama dengan KDN, PDRM, KKM, MCMC, KPWKM, JKM serta pejabat bersuruh kanak-kanak OCC, Sohakam untuk meneliti faktor risiko, jurang dan langkah kawal selia yang diperlukan. Saya ingin kongsikan di sini beberapa dapatan-dapatan utama jawatan kuasa. Secara keseluruhannya, sebanyak 55.7% kanak-kanak menggunakan internet selama 1 hingga 4 jam setiap hari. Dan daripada golongan ini, 6. 7% dilaporkan memiliki peranti sendiri. Datuk yang dipertua, internet is a double-edged sword dengan izin. Di mana ia menawarkan faedah yang sangat tinggi tetapi ia juga boleh membawa mudarat. Pengguna internet yang berlebihan dalam kalangan kalangan kanak-kanak telah pun membawa beberapa gejala yang baru yang telah pun membimbangkan khususnya internet gaming disorder IGD social anxiety disorder SAD dan masalah kesihatan mental serta ketagihan dan kesalahan seksual terlebih dahulu izinkan saya untuk kupaskan di sini status IGD SAD dan kesihatan mental kanak-kanak menurut satu kajian antara 5290 remaja di tujuh negeri di Malaysia sebanyak 3 25% didiagnosis mengalami IGD. Jika kita menggunakan peratus yang sama dalam populasi kanak-kanak di Malaysia, kita boleh estimate bahawa terdapat 315,000 kanak-kanak di Malaysia mengalami IGD. IGD ditakrif sebagai gaming yang berterusan dan berulang sehingga mengakibatkan kemerosotan yang ketara. Antara kriteria IGD adalah penarikan diri dari sosial dan hilang minat untuk aktiviti-aktiviti lain. IGD dikait rapat dengan kecenderungan impulsif, terutamanya impulsif motor dan juga tumpuan, daya tumpuan yang sangat singkat. Dari segi impak kesihatan mental daripada remaja yang mengalami IGD, 4.81% mengalami kebimbangan serius, 37.4% mengalami kemurungan serius dan 18.2% mengalami tekanan yang serius. IGD juga dikait, dikaitkan dengan signifikan dengan Social Anxiety Disorder, SAD, iaitu kebimbangan sosial dan pengelakan interaksi sosial. IGD dan SAD secara keseluruhannya akan menjejaskan perkembangan kanak-kanak di Malaysia. Datuk yang dipertua, seterusnya saya ingin mengalih ke status ketagihan dan kesalahan seksual kanak-kanak di Malaysia. Pucuk ingin menarik perhatian Dewan Yang Mulia ini dengan statistik berikut. Hampir separuh kes jenayah seksual melibatkan kanak-kanak di Malaysia. Dan daripada kes jenayah seksual yang melibatkan kanak-kanak di Malaysia, 68.1% adalah kes suka sama suka. Ia bermaksud bahawa kedua-dua pihak adalah 16 tahun dekat, ke bawah dan kedua-dua pihak bersetuju untuk mengadu, mengadakan hubungan seks. Untuk pengetahuan Dewan Yang Mulia ini, dalam kes seperti ini, hanya pelajar lelaki akan didakwa di bawah kesalahan rogo statutory mengikut seksyen 375 dan 376 Akta Kanun Keseksaan. Kerana definisi rogo statutory di Malaysia adalah kesalahan seorang lelaki melakukan persetubuhan dengan seorang wanita di bawah umur 16 tahun dengan ataupun tanpa persetujuan dia dan bukan sebaliknya. Oleh itu kesalahan rogo tidak boleh di eh, dalam definisi akta uh, kanun kesesaan tidak boleh dilakukan oleh seorang perempuan terhadap seorang lelaki hanya lelaki terhadap perempuan Datuk Speaker, Datuk yang dipertua, Jatuan Kuasa juga mendapati bahawa hampir 90% daripada remaja yang melakukan hubungan seksual berulang kali berpunca daripada pendedahan awal kepada pornografi, media sosial dan bahan lucah digital. Sebanyak 30% kes kesalahan seksual kanak-kanak yang ditempatkan di Sekolah Tunas Bakti dan Asrama Akhlak berpunca daripada tiada kawalan terhadap penggunaan gadget. Datuk yang dipertua, walaupun saya tel telah pun bincangkan panjang lebar tadi risiko-risiko yang saya yang yang terdedah kepada kanak-kanak kita akibat pendedahan awal uh, internet dan uh, pendedahan berlebihan internet Jawatan kuasa mendapati bahawa komitmen kewangan dan kapasiti MCMC dalam menjaga keselamatan internet adalah sangat rendah. Kerana sama ada dari segi kawalan online gaming ataupun pornografi di kalangan kanak-kanak serta penyebaran CSAP iaitu Child Sexual Abuse Materials. Saya ingin menarik perhatian Dewan Yang Mulia ini bahawa jawatan kuasa ini kita telah pun merujuk penyata kewangan MCMC dari tahun 2019 hingga 2023. Dan kita mendapati bahawa pendapatan MCMC adalah sekitar 1.2 bilion ringgit hingga 1.6 bilion ringgit. Walaubagaimanapun bagi tujuan pemantauan termasuk mengenal pasti lawan, laman web yang mengandungi kandungan berbahaya yang boleh diakses oleh kanak-kanak, MCMC tidak memberikan peruntukan yang mencukupi. Kaki tangga satu di untuk pemantauan semua the whole website ya bukan sahaja untuk kanak-kanak hanya seramai 56 pegawai sahaja lebih-lebih lagi MCMC menggunakan cara yang sangat manual iaitu mereka menggunakan uh, carian uh, carian uh, carian kata kunci keyword search untuk check semua laman laman web ia bermaksud mereka tidak menggunakan sistem automasi dan juga artificial intelligence AI. Datuk yang dip secara keseluruhannya jawatankuasa telah pun mengenal pasti tiga cabaran utama untuk mengatasi impak negatif pendedahan internet tanpa kawalan dalam dalam kalangan kanak-kanak. Satu keupayaan penguatkuasaan keselamatan digital negara masih belum memadai disebabkan kebatasan kuasa undang-undang ketidakpatuhan platform global dan yang paling penting untuk kita yang kita boleh kontrol ialah kapasiti pemantauan MCMC yang rendah. Yang kedua, pengurusan kesihatan mental kanak-kanak di Malaysia masih tidak menyeluruh dan tidak konsisten. Ketiga, tahap literasi digital dan keupayaan pengawasan ibu bapa terhadap penggunaan peranti kanak-kanak masih adalah rendah. Berdasarkan pembincangan dan penelitian yang kita telah pun jalankan, saya ingin huraikan kerana had masa saya nak huraikan dan dapatkan masa berlebihan daripada Datuk yang dipetua tiga show utama dalam penyata ini. Pertama, jawatankuasa kuasa berpendapat bahawa pengurusan kesihatan mental kanak-kanak memerlukan perkhidmatan dan kepakaran profesional serta pengurusan yang sangat sistematik. Kita tidak boleh bergantung kepada guru-guru kerana kesihatan mental bukan bidang mereka dan juga mereka telah pun terbeban dengan tugas-tugas hakiki mereka. Oleh itu, jawatan kuasa mengusulkan supaya Pusat Kecemerlangan Kesihatan Mental Kebangsaan NCEMH di bawah KKM menjadi agensi kebangsaan National Focal Point yang bertanggungjawab dalam menjaga kesihatan mental kanak-kanak di Malaysia dengan KPM dan KPWKM dijadikan sebagai rakan strategi. Dengan itu, jawatan kuasa mengusulkan supaya kerajaan memperkasakan NCEMH dengan memperbanyakkan berjawatan pakar perubatan dan pegawai psikologi dan meningkatkan peruntukannya bagi menangani case-case kes berkaitan kesihatan mental dalam kalangan kanak-kanak, antara fungsi dan peranan yang boleh uh, dipekasakan oleh NCIMH adalah seperti yang berikut: satu bekerjasama dengan KPM untuk melakukan saringan kesihatan mental secara berkala dan sistematik, bukan ad hoc di sekolah melatih kaunselor dan guru-guru yang berkaitan di sekolah untuk mengenal pasti kes-kes ketagihan digital, ketagihan seks, IGD, SAD serta cabaran-cabaran kesihatan mental yang perlu menjalani intervensi awal supaya mereka boleh dirujuk ke institusi KKM yang berkaitan. Bagi belajar yang dirujuk ke KKM, melibatkan perkhidmatan JKM apabila kita perlu. Keempat, menganalisis dan memantau tren kesihatan mental dalam kalangan kanak-kanak dan menyediakan pelaporan yang berkala. Kelima, menjalankan kemping kesedaran mengenai kesihatan mental secara sistematik di sekolah. Datuk Yang Di-Pertua, menurut kajian, norma budaya yang menekankan kepatuhan sosial dan mengelakkan konflik boleh menyumbangkan kepada peningkatan kebimbangan sosial dan menjejas kesihatan mental kanak-kanak. Oleh itu, show kedua jawatan kuasa ialah supaya KPM untuk mengkaji semula kesesuaian bahan-bahan pendidikan karakter yang utamakan kepatuhan sosial dan menimbang untuk menggantinya dengan pembelajaran emosi sosial yang telah pun dicadangkan oleh ahli-ahli akademik yang menjalankan kajian psikososial kanak-kanak dan juga pihak UNICEF. Datuk Yang Dipertua, saya ingin sekali lagi menekankan bahawa jawatan kuasa amat memandang serius kekurangan komitmen kewangan dan kapasiti MCMC dalam menjaga keselamatan internet di kalangan, dalam kalangan kanak-kanak. Oleh itu, show ketiga jawatan kuasa ialah supaya MCMC menggantikan, menggandakan peruntukan kewangan dengan segera bagi meningkatkan kapasiti pasukan pemantauan laman web termasuk penggunaan teknologi terkini dan meningkatkan kepakaran sumber manusia yang sewajarnya. Selain itu, MCMC juga perlu menyalur dana CSR ke NCEMH untuk mencegah dan mengurus masalah kes ketagihan digital akibat penggunaan internet berlebihan. Mem memandangkan pelibatan ibu bapa amat kritikal dalam memastikan keselamatan digital terhadap kanak-kanak jabatan kuasa mencadangkan supaya MCMC untuk menjalankan kempen kesedaran keselamatan digital secara besar-besaran khususnya kami ingin mencadangkan supaya MCMC bekerja sama dengan KPM untuk menjalankan program literasi digital yang berstruktur khusus untuk ibu bapa dan memastikan setiap sekolah melaksanakan ses aksi praktikal penetapan parental control yang mana ibu bapa dibimbing secara langsung untuk mengaktifkan kawalan keselamatan pada peranti anak masing-masing. Datuk Yang dipetua memandangkan sebanyak 68.1% kes rogo statutory adalah case sama suka. Kes suka sama suka. So ketiga jawatan kuasa ialah supaya KDN mengkaji untuk meminda Seksyen 375 dan 376 Kanun Keseksaan dan akta-akta yang berkaitan supaya kedua-dua pihak lelaki ataupun perempuan dipertanggungjawabkan secara saksama di bawah undang-undang. Secara keseluruhannya, Datuk Yang dipetua, jawatan kuasa berpendapat bahawa isu keselamatan digital dan juga kesihatan mental di dalam kalangan kanak-kanak perlu perhatian dan juga tindakan yang segera daripada kerajaan. Kita tidak boleh menggunakan alasan peruntukan tak cukup, kaki tangan tak cukup tapi kita pandang serius. Apabila kita cakap kita pandang serius dengan kesihatan mental kanak-kanak. Apabila kita cakap kita pandang serius dengan keselamatan digital kanak-kanak. Kita perlu prove that with peruntukan kita kena proofkan bahawa kita memang serius untuk menangani masalah ini supaya anak-anak kita boleh berkembang dengan sehat. Oleh itu, jawatan kuasa ingin menggesa Kementerian Kewangan untuk memberi peruntukan khas yang mencukupi untuk agensi-agensi yang berkaitan dan juga Jabatan Perkhidmatan Awam, JPA, perlu meluluskan lebih berjawatan berkaitan kepada semua kementerian yang terlibat dalam pengurusan kesihatan mental di di Malaysia itu sahaja pembentangan saya dan penerangan saya sekian saja